Dalam perkembangan lain, Mahkamah Tinggi diberitahu cukai jalan dan insurans bagi 20 kenderaan milik bekas Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Mahathir Zahid Hamidi berjumlah RM107,509.55 dibayar menggunakan dana Yayasan Akal Budi antara Januari dan September 2015. Ejen insurans syarikat Allianz General Insurance Ahmad Izhan Abdul Rashid berkata pembayaran itu diterima menerusi 3 keping cek Affin Bank milik Yayasan Akal Budi daripada pembantu peribadi Datuk Seri Dr. Mahathir Zahid, Major Mazlina Mazlan. Semasa sesi soal balas, saksi ke-14 turut bersetuju dengan peguam bela Hamidi Muhammad Noh yang mencadangkan dakwat untuk menandatangani ketiga-tiga cek dan dakwat untuk menulis butiran pada ketiga-tiga cek berkenaan adalah berbeza. Saksi juga bersetuju dengan cadangan Hamidi bahawa ketiga-tiga cek yang diterimanya itu merupakan pre-signed checks. Jelas saksi, beliau dimaklumkan Major Mazlina bahawa pre-signed checks bagi mempercepatkan urusan pemprosesan cukai jalan dan insurans. Sebelum ini, saksi pendakwaan ke-13, pengurus cawangan Allianz General Insurance, Fad Swatli memberitahu mahkamah, Datuk Seri Dr. Mahathir Zahid dan keluarga telah mengambil 4 jenis polisi insurans dengan syarikat Allianz General Insurance. Datuk Seri Dr. Mahathir Zahid dan isteri serta 3 anak turut merupakan penama kepada polisi insurans yang dimiliki. Ahmad Zahid menghadapi 47 pertuduhan, 12 daripadanya pecah amanah, 8 rasuah dan 27 bagi pengubahan wang haram melibatkan puluhan juta ringgit dana milik Yayasan Akal Budi. Perbicaraan di hadapan Hakim Colin Lawrence Sekora bersambung esok.